Okay, aktiviti petang kita ini hari kita nak penuhkan kawasan ni dengan batu kat situ. Ha, kena angkut batu-batu tu masukkan dalam ni sebab nak kasi simen benda ni kan. So barang-barang yang tak pakai sana-sana tu semua nak dimasukkan dalam ni. Orang sebelah dia, orang sebelah tengok kita. Cik Dola. Cik Dola. Okay. Itulah aktiviti kita. Penat eh. Pagi tadi baru buat kerja. Ni buat lagi kerja. Katanya, ini cik abang kata apa tau. Dia kata kita gemuk. Dia cakap. Kita kena bersenam sikit. So, memang kena. Woi. Dia kata perut dia dah kurus. Dia suruh kita pula kuruskan perut kita. Kena buat kerja sikit. Wow. Ini memang betul-betul. Betul-betul. Kita tak buat kerja, tolong rakam je boleh tak? Ui, dah kurus lah. Kurus lah. Semangat, semangat, semangat. Sikit lagi. Sikit lagi guys, sikit lagi. Sikit lagi. Teruskan, teruskan. Teruskan. Macam ni caranya. Pakai kaki sikit. Semput, semput. Okay.
hari pun dah petang, so kita dah penat. So kita ni last trip. Okay. Okay, bye. Jangan lupa subscribe, share dan like.